KPM Assalamualaikum Hai murid-murid yang sedang menonton Didik TV KPM Bersama dengan Saidin Untuk hari ini Sukses SPM 2022 Untuk mata pelajaran Pendidikan moral tingkatan 5 Pengurusan keuangan secara beretika Sangat-sangat hmm, menarik topiknya Dan siapakah guru yang akan mengajar kita pada hari ini Kita saksikan profil guru Terima kasih murid-murid yang terus menonton Dedik TV KPM dan kita nak memperkenalkan cikgu juru bahasa isyarat kita pada hari ini iaitu cikgu Saiful Amri. Assalamualaikum. Hai cikgu. Apa khabar sihat ke? Alright. Terima kasih cikgu kerana sudi meluangkan masa pada hari ini dan sekarang ini kita mempersilakan cikgu Yap Kim Yen. Hai cikgu. Hai. Oh cikgu dari tadi dari masuk studio sampai kat situ senyuman tak lekang di bibir. Happy jumpa din. Din Hai. yang Hamsa. <laughs> Terima kasih cikgu dan kita turut disertai dengan uh, murid-murid. ya yeah, betul. Okey, jadi siapakah murid-murid yang menyertai kita pada hari ini cikgu? Mari kita lihat. Okay. Ha, memperkenalkan diri. Kon, sila memperkenalkan diri. Say hello. Kon. Salam sejahtera, Cikgu. Nama saya Kon Ilud dari SMK Datuk Undang Musa Al-Haj Jelubu. Fang Yi, boleh say hello lambai sahaja. Ha. Ya, yeah. Azira, hello. Azira. Nah ini dia Lawiwen yang cantik, yang comel. Hello. Itu dia murid-murid saya. Okey cikgu, kita nampak murid-murid pun tersenyum bersedia untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini. Tapi cikgu, apa yang kita nak pelajari secara mendalam pada hari ini cikgu? Silakan. Ya, terima kasih. Marilah kita lihat hari ini kita akan melihat tajuk pengurusan kewangan secara beredika. Okey, pada akhir siaran ini, murid dapat menyenaraikan tiga cara menguruskan kewangan secara beredika, menjelaskan dua kepentingan pengurusan kewangan secara beredika dan meramahkan dua kesan pengurusan kewangan secara tidak beredika. Nilai new universal yang terlibat ialah rasional kerajinan, pertanggungjawab berdikari dan kesederhanaan. Hmm, baik. Satu pelajaran saya rasa berguna untuk semua lapisan umur sebenarnya kan cikgu kan? Betul. Oh, sebab pasal duit, keuangan secara beretika. Jangan tak beretika pula. Ha, jadi sebentar lagi kita mulakan sesi pembelajaran kita. Terus uh, menonton Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM. Cuma kasih kepada murid-murid yang sedang menonton. Didik TV KPM anda semua memang cemerlang. Hari ini untuk sukses SPM 2022 untuk mata pelajaran Pendidikan Moral Tingkatan 5 pengurusan kewangan secara beretika sangat-sangat menariklah topik ni cikgu ya good oh, ya sebab saya walaupun uh, dah menginjak umur dekat nak 40 ni saya risau pengurusan kewangan saya sendiri pun kurang beretika jadi saya tak sabar nak belajar hari ni cikgu tak apa nanti perhatikan apa yang cikgu nak tunjukkan okay, ya okey cikgu okey nanti kejap cikgu akan tunjukkan satu video klip murid-murid sila tonton video klip ini Selepas tu minta pendapat ya. Okey, silakan. Kristi, hujung minggu kamu pergi mana? Saya pergi pasar aja. Apa anda beli di situ? Nampaknya banyak membeli. Saya membeli dua pasang baju dan sehelai seluar. Berapakah jumlah perbelanjaan anda? RM300. Banyaknya. Bukankah sebelum ini baru beli sepasang pakaian? Hujung minggu ini, saya akan menghadiri majlis makan malam jiran. Saya perlu pakaian yang cantik. Kristi, kita perlu beli macam mak. Pakaian lama anda sudah penuh tiga amari. Tidak perlu beli lagi. Ya, saya setuju. Membazir perlakuan yang rugi. Wang yang lebih boleh kita simpan untuk waktu kecemasan. Ya, ibu saya pun teguh saya. Baiklah kawan-kawan, terima kasih nasihat yang diberikan. Marilah kita ulang kaji bersama. Minggu depan ada peperiksaan pertengahan tahun. Ya, jom. Ya, Itulah dia video. Aha. Jadi, siapa-siapa nak kongsi pendapat? Eh, Okey, silakan Fangi. Cikgu, cikgu, saya berpendapat Kristi seorang yang boros. Memang boros. Ya. Dia beli baju yang banyak. Okey, Kon, silakan. Cikgu, saya rasa Kristi perlu mengira bajet dia sebelum berbelanja. Hmm, hebat murid cikgu. Siapa lagi nak kongsi pendapat atau pengalaman? Ya, Azira. Cikgu, Kristi sepatutnya menyimpan wangnya untuk digunakan sewaktu kecemasan. Betul. Mesti Azira ni simpan banyak wang. Ah, ha, tengok, rawi even. Tak sabar-sabar nak jawab ya. Silakan. Cikgu Kristi tidak batuk membeli baju lagi kerana bajunya sudah begitu banyak. Itulah buktinya. Tonton dengan teliti ya. Bagus murid cikgu. Okey, semua dapat 10 bintang ya. Marilah kita masuk tajuk kita hari ini ya. Okey, mengurus pendapatan dan perbelanjaan secara berhemat. Apa maksudnya berhemat? Siapa tahu? Siapa tahu? Ya, silakan. Berkhidmat bermaksud bercermat-cermat dan berhati-hati. Betul. Kita berbelanja berhati-hati. Contohnya, kita belanja mengikut kemampuan kita. Yang paling penting, kita boleh menyertai skim pelaburan yang diiktiraf. Contoh yang cikgu bagi di sini ialah Amanah Saham Nasional Berhad. Ada siapa yang berkenaan dengan skim-skim pelaburan? Pernah dengar apa-apa berita tentang skim pelaporan? Ya, Azira. Cikgu, boleh saya kongsi pendapat? Boleh, boleh. Contoh skim yang tidak sah adalah skim cepat kaya. Oh, Azira kongsi, kongsi skim yang tidak sah. Ya? Skim cepat kaya sebab skim ini merupakan satu penipuan. Jangan-jangan kita melibatkan diri dalam ini. Okey, seterusnya kita perlu membuat pinjaman mengikut kemampuan kita. Contohnya kita buat pinjaman perumahan, pinjaman kereta. Jangan kita membeli kereta yang mewah yang kita tidak mampu membayar ansurannya. Okey, jika kita mengurus kewangan kita secara beredika, kita akan memiliki aset tetap. Contohnya rumah, tanah, Din sudah ada rumah, ada. Ah, hebat Din. Ah, pandai menguruskan kewangan ya. Okey, selain itu, kita perlu memperuntukkan wang untuk membayar cukai. Contohnya setiap tahun kita membayar cukai pendapatan, cukai tanah dan cukai tafsiran. Seterusnya membuat simpanan untuk waktu kecemasan. Ini sangat penting jika kita ter dapat sakit tenat tiba-tiba. Dapatlah kita membayar bayaran itu di hospital. Dan salah satu cara lagi, jika kita menguruskan kewangan kita secara baik kita perlu melindungi pendapatan kita dan simpanan kita dengan insurans. Contohnya, insurans kereta boleh dilindungi daripada pencana alam. Contohnya, apa banjir, banjir. Aa, kereta kita rosak tenggelam dalam air kita boleh tuntut insurans supaya bayar balik apa yang kita caramkan. dan satu lagi insurans kebakaran rumah dan insurans nyawa din ada insurans nyawa insurans nyawa ada kebakaran ya. rumah tu lepas ni saya terus nak ambil cikgu okey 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 aa ha. Okey. Seterusnya, membuat bayaran pinjaman secara konsisten. Apa yang dikatakan konsisten ini? Bayar ikut jadual yang ditetapkan. Contohnya setiap bulan kita bayar. Jangan kita tunggakkan hingga ke bulan depan. Jadi dia semakin banyak. Kemudian merancang kewangan untuk simpanan hari tua. Sebab bila kita dah tua, kita tidak Bekerja lagi bila mm -hmm. tidak bekerja kita tidak ada pendapatan jadi kita kena kira jumlah perbelanjaan setiap bulan contohnya makanan ubat itu perlu perbelanjaan yang tetap mm -hmm. okey dan kita perlu membuat tabungan daripada lebihan pendapatan dan tabungan jangka panjang supaya kita dapat simpanan duit yang lebih banyak adalah lebih baik jika kita dapat tetapkan suatu jumlah wang untuk disimpan. Boleh cikgu tahu berapa wang jumlahnya din simpan sebulan? Alamak kena bagi tahu ke cikgu? Eh. Hmm adalah dalam kalau 300 banyak ke sikit cikgu? Itu kena lihat kemampuan kita ah. kan? itu dah nampak satu cara yang baik ada simpanan untuk waktu kecemasan mari kita lihat sekarang kepentingan pengurusan kewangan secara beretika antaranya kita dapat mengurangkan beban kewangan kita sebab kita dapat meningkatkan simpanan agar kita dapat pulangan dividen kita semakin banyak kita simpan semakin banyak dividen kita dapat daripada bank ya. Dan kita perlulah mengelakkan pinjaman yang tidak sepatutnya. Contohnya kita perlu beli uh, telefon bimbit yang berjenama daripada kalau kita banding uh, telefon bimbit yang 300 atau 400 sahaja. Tak perlulah kita buat pinjaman. Sekadar boleh pakai saja Itu cukup ya. Dan kepentingan yang seterusnya, kita dapat mengelakkan kes penipuan dan transaksi haram. Ini yang penting kerana kita dapat menyertai skim pelaporan yang sah. Janganlah kita pergi menyertai skim cepat kaya yang tidak sah. Ya. Dan kita perlu buat tinjauan sebelum memutamatkan sebarang urus niaga supaya kita tidak di tipu orang. Kepentingan seterusnya, kita mempunyai kuasa beli yang tinggi. Kita boleh memaksimumkan kepuasan pemilik. Contohnya, kita ingin beli bunga yang cantik. Kita simpan duit, lepas tu kita beli bunga itu. Dan kita puas hati. Okay, dan kita memjana pertumbuhan ekonomi negara kita membantu dari segi kita membeli barangan buatan negara. Itu sangat penting ya. Eh? Kemudian kita lihat kepentingan seterusnya. Kita dapat menjamin masa depan yang sejahtera kerana kita memiliki harta kekal dan kita mempunyai tambahan kewangan daripada pelaporan kita. Jadi kita tidak perlu risau waktu tua nanti kita ada duit yang banyak. Mm -hmm. Jadi Marilah sekarang kita lihat tiga kesan pengurusan kewangan yang tidak beretika. Ya. Kardal muflis meningkat. Murid-murid cikgu tahu tak apa maksud dia muflis? Siapa faham perkataan? Oh, Okey, Fangi silakan. Muflis itu bankrupt. Ya, betul. Sangat betul. Okey kita wujud komuniti yang boros, yang tidak berjimat cermat. Okey kita lihat seterusnya. Pemberi hutang yang tidak berlesen akan bertambah. Apa maksudnya pemberi hutang ini? Okey, kon, silakan. Pemberi hutang itu along, cikgu. Ah, along betul. Along kenakan faedah yang tinggi ya. Ah, jika kita pinjam along, kita dapat kesan psikolitik. Fisikologi itu. Kenapa? Sebab kita tension, mm -hmm. ha, kita tekanan dalam hidup. Kita nak bayar balik tu, ya. Okey, kemudian kita lihat keberhutangan dalam kalangan rakyat ni meningkat sebab ramai buat pinjaman yang tidak mampu bayar balik dan keselamatan keluarga kita terjejas kerana kita pinjam alo yang mengugat keselamatan kita. Sekarang marilah kita rancang pembelian kita. Cikgu dah sediakan barang-barang di sini. Kita lihat situasi. ya. Anda mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan pertengahan tahun. Sebagai motivasi kepada anda, kakak anda memberikan wang RM50 kepada anda. Rancanglah pembelian anda mengikut barang-barang yang cikgu sediakan di sini. Siapa nak buat perancangan dia dahulu? Ya. Okey, Fangyi. Fangyi selalu orang yang pertama ya. Cikgu, saya akan beli flash sebagai hadiah hari jadi untuk ibu. Bagus. Ini satu idea yang sangat bagus kerana walaupun flash ini nampaknya kecil tetapi kita boleh buat nama sendiri di sini ya. Ah hmm. bagus seorang murid anak yang baik bertanggungjawab hadiah kepada ibu. Ah oh, okey kon silakan minta maaf cikgu tak nampak. Cikgu saya akan membeli patung untuk menghadiahkannya kepada adik semasa hari kanak-kanak dan bakinya saya akan simpan untuk kecemasan nanti. Hmm hebat. Ada simpanan beli patung yang comel untuk adik. Hmm, cikgu puji kakak ni. Siapa lagi? Nak kongsi. Ya, Azira. Cikgu, saya akan membeli bunga. Bunga tersebut akan saya berikan kepada ibu saya sempena ulang tahun perkahwinannya. Baki wang tersebut akan saya saya akan tabung. Ya. Tapi Azira hanya tinggal RM5 untuk disimpan ya. Tapi niat tu sangat baik. Ulang tahun ibu bapa perkahwinan pun Azira ingat. Bagus. Tahniah. Siapa lagi? Ah, Lau nak kongsi ya. Ha, ah, okey. Cikgu saya nak beli telefon stand kerana saya belum ada lagi. Ia boleh digunakan pada waktu didik TV dan bakinya saya akan simpan. Okey, bagus nampaknya anak murid-murid cikgu ni berjaya menguruskan kewangan ini dengan berjaya dan setiap orang tahu simpanannya. Dan ya, kepada semua. Wah, hebat murid-murid. Kita semua bijak berbelanja dan masing-masing pun ingat untuk menyimpan ataupun menabung duit untuk masa hadapan dan juga sewaktu berlaku kecemasan. Terima kasih dan terima kasih Cikgu Yap. Sekejap lagi kita sambung terus menonton Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM. Terima kasih kepada murid-murid yang terus menonton Didik TV KPM. Anda semua memang cemerlang kerana untuk hari ini Din bersama dengan Cikgu Yap untuk sukses SPM 2022 untuk mata pelajaran pendidikan moral tingkatan 5 pengurusan kewangan secara beretika. Ada banyak lagi sesi pembelajaran kita pada hari ini. Saya serahkan terus kepada Cikgu Yap. Silakan Cikgu. Ya, terima kasih Di. Marilah kita lihat sedikit pengukuhan untuk murid-murid. Okey, ini soalan pengukuhan yang pertama. Bagaimanakah anda menguruskan kewangan secara beretika dalam kehidupan seharian? Siapa nak cuba? Cepat. Okey, Azira silakan. Pertama, membeli ikut kemampuan. Kedua, tidak terpengaruh kepada jualan murah. Ketiga, membuat simpanan untuk waktu kecemasan. Tanya. Ya, kita belanja dengan hema. Cuma jawapan satu, kita buat simpanan dalam untuk waktu kecemasan. Kita perlu menguruskan dengan itulah salah cat. Salah satu caranya kita menguruskan wang ya. Okey, marilah kita lihat jawapan cikgu ya. Berbelanja mengikut kemampuan, senaraikan barang keperluan yang ingin dibeli dan bawa wang tunai yang cukup sahaja. Soalan B. Mengapakah kita perlu menguruskan kewangan secara beretika? Siapa nak jawab soalan ini? Okey, Lau untuk menjamin kehidupan yang sejahtera dan menyediakan wang untuk keadaan kecemasan. Daniah, jawapan tepat sekali ya. Okey, tengok cikgu punya jawapan. Beza sedikit dah. Ya? Tidak berhutang dan hidup bahagia. Okey, sambung soalan seterusnya. Bapa anda telah kehilangan pekerjaan kerana kegawatan ekonomi syarikatnya. Sebagai seorang anggota keluarga, bagaimanakah anda membantu keluarga dalam pengurusan kewangan harian? Apa peranan anda? Okey, Kon. Tak sabar-sabar nak jawab. Saya akan membuat kerja sambilan pada hujung minggu. Wang hmm. yang saya dapat itu, saya memberikannya kepada ayah. Selain itu, saya juga tidak membeli barang berjenama. Tahniah. Murid dan anak yang baik. nak? boleh a uh, tumpang kesusahan keluarga men, membantu menyelesaikan masalah keluarga. Okey. Inilah jawapan Pak Jegu ya mengeluarkan simpanan sendiri. Setiap orang pun ada simpanan kepada bapa. Wang simpanan tersebut boleh digunakan sebagai perbelanjaan harian saya akan berjimat cemat dengan membawa bekal ke sekolah. Biasa tak, Din, bawa bekal ke sekolah? Biasa. Sampai waktu kerja pun saya masih lagi bawa bekal ke tempat kerja, cikgu. Tahniah seperti saya. Sama. Yeah, cikgu pun seperti itu. Okey. Itulah soalan struktur yang kita boleh kongsi dengan murid-murid. Okey, murid-murid pun menjawab dengan cemerlang bagus. dan sekejap lagi kita masih lagi bersama dengan murid-murid kita dan juga cikgu Yap. Kita berhenti rehat seketika terus menonton Didik TV KPM. Dedik TV KPM. Didik TV KPM. Ya, bertuah sangat-sangat murid-murid yang sedang menonton Didik TV KPM untuk episod hari ini sebab sukses SPM 2022 mata pelajaran pendidikan moral tingkatan 5 pengurusan keuangan secara beretika. Ha, selain daripada murid-murid, abang kakak murid-murid, mak ayah murid-murid pun ha, turut dapat belajar sekali. Dan kita teruskan sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Yap. Silakan Cikgu. Ya, terima kasih. Marilah kita lihat penilaian soalan esei. Ya. Okey, ini soalan contohnya. Di Malaysia, wujud individu yang berusia 18 tahun yang diisiharkan muflis Demikian menurut laporan yang dikeluarkan Jabatan Insolvensi Malaysia pada November 2018. Malah seramai 64,632 rakyat Malaysia direkodkan muflis dalam lima tahun lalu. Membabitkan usia semuda itu hingga 44 tahun. Serius kan? Marilah kita lihat soalannya sebagai seorang murid. Bagaimanakah anda menguruskan perbelanjaan kewangan dalam kehidupan harian? Marilah kita kupas soalan satu persatu. Okey, kita perlu highlightkan soalan ini watak dia. Murid, bagaimanakah anda menguruskan perbelanjaan? Itu kata kunci yang penting. Uruskan perbelanjaan pada bila? kehidupan harian. Jadi, watak, sila tetapkan watak, catatnya anda soalan soalannya tanya anda, bila tanya anda kita jawab saya, ya. Dan kehendak soalan cara menguruskan perbelanjaan harian. Faham? Faham? Hmm, bagus juga. Okey. Bagaimana cara kita menjawab? Salah satu contoh yang cikgu boleh tunjukkan di sini ialah fakta dia. Buat bajet perbelanjaan. Huraian dia di bawah tajuk fakta ini. Berbelanja mengikut kemampuan, catat segala perbelanjaan, simpan semua risik. Boleh tak murid-murid cikgu kongsi fakta dan huraian yang boleh dikongsi? Ya, okey. Fang Yi. Silakan. Cikgu saya nak kongsi. Faktanya ya. merekod semua pembelajaran pembelajaran huraiannya menyimpan resit untuk dapat tahu pengaliran wang saya dan dapat menjimat wang. Tanya huraian dan fakta yang betul. Siapa lagi nak kongsi? Okey, Lawi Ben silakan. Tidak terpengaruh dengan jalan murah. Hmm. Saya hanya membeli barang yang dicatatkan sahaja memang hebat. Hanya membeli barang yang catat saja. Memang berdisiplin. Ya. Ha, Okey, marilah kita lihat cikgu punya jawapannya. Okey, cikgu dah sediakan faktahnya. Tetapkan hard kewangan. Kita perlu tetapkan sejumlah kewangan yang kita perlu belajar. Dan huraian dia kita membawa wang tunai yang cukup sahaja jangan bawa lebih sebab kita dah senaraikan barang-barang yang kita nak beli tidak guna kad kredit kenapa agaknya tidak guna kad kredit ni din sebab nanti kita berhutang cikgu betul itu wang masa depan kan mm -hmm. kita belum ada wang tersebut kita guna wang masa depan nanti kita guna kad kredit kita tak perasan kita berbelanja banyak tu. Tidak meminjam wang jika tidak perlu dan tidak tertarik dengan jualan murah. Selalunya perempuan ini terikat dengan jualan murah kan. Nampak saja offer di sini offer di sana, kejar nak pergi shopping untuk beli. Itu kurang rasional. Ya. Tidak dipengaruhi oleh rakan. Jangan kita lihat rakan kita ada jam tangan yang maha, kita pun nak ikut, kita pun nak beli. Itu tidak. Kita perlu ikut kemampuan kita. Okey, itu dia fakta dan huraian yang cikgu tuliskan. Sekarang cikgu nak tunjukkan contoh jawapan esei yang lengkap. Bagaimana kita lengkapkan satu esei daripada fakta dengan huraian dia. Ini contoh yang cikgu sediakan. cikgu nak minta murid-murid membacakannya. Siapa ingin membantu cikgu? Okey, Fangyi. Terima kasih Fangyi. Sebagai seorang murid, saya akan membuat bajet perbelanjaan. Saya akan bahagikan duit bulanan yang saya dapat daripada ibu dan ayah. Contohnya yuran, makan, minum, buku, simpanan dan lain-lain. Saya akan berbelanja mengikut kemampuan. Selain itu, saya juga akan mencatat keluar masuk perbelanjaan setiap hari dan simpan semua resit. Tindakan ini membantu saya sentiasa berjaga-jaga dengan keadaan kewangan saya. Nampak tak cara cara huraian itu? Cikgu dah masukkan contohnya, yuran, makan, minum, buku sebab itu perbelanjaan bulanan seseorang murid kan sebab saya saya itu seorang murid okey jawapan seterusnya marilah kita lihat okey ini jawapan yang cikgu catat dalam esei yang lengkap siapa nak bantu cikgu untuk okey kon silakan saya akan tetapkan hak kewangan dengan membawa wang tunai yang cukup ia boleh membantu saya tidak membuat keputusan terburu-buru. Contohnya, ingin membeli telefon pintar baharu. Saya akan fikir dahulu sebelum membeli. Jika telefon pintar saya masih boleh digunakan, saya tidak akan gantinya dengan yang baharu. Saya tidak guna kad kredit kerana sukar mengawal perbelanjaan. Saya tidak meminjam wang jika tidak perlu. Sikap berhutang membebankan kehidupan. Tahniah murid cikgu yang baik ha? boleh baca dengan lancar okey kita lihat kita kupas sikit-sikit kita cikgu tadi tetapkan had kewangan dan membawa bila tetapkan kewangan kita membawa wang tunai yang sedikit saja yang cukup saja yang cukup untuk kita beli lepas tu ini membantu kita tidak buat keputusan yang terburu-buru. Contohnya kita pergi shopping, kita lihat telefon, pinta yang cantik kita tertarik tetapi kita perlu fikir dahulu sebelum kita membeli. Kita perlu mengamalkan nilai rasional di sini ya. Saya tidak akan gantinya jika telefon saya masih boleh pakai lagi. Itu sangat penting. Huraian yang begini akan sokong jawapan fakta tadi ya. Jadi Okey, jelaskan. Okey, ini seterusnya Aa, saya cikgu, okey ah, Azira sebelum cikgu mula tanya Azira nak. Dah angkat tanya. Saya tidak tertarik dengan jualan murah. Saya akan sentiasa membandingkan harga dan kualiti. Membeli barang yang murah tetapi berkualiti dapat menjimatkan perbelanjaan saya. Saya tidak dipengaruhi oleh kawan yang suka menonton wayang pada hujung minggu saya boleh memilih aktiviti hujung minggu yang menjimatkan perbelanjaan. Contohnya, bersiar-siar di taman bunga atau tepi pantai, membaca buku cerita di perpustakaan awam. Ya, terima kasih Azira. Kita lihat jawapan di sini. ya. Tidak tertarik dengan jualan murah. Jadi, apa yang kita tidak tertarik? Apa yang kita boleh buat? Kita banding harga. Selain banding harga, kita akan melihat kualitinya. Kualiti yang baik dan harga yang murah, kita boleh menjimatkan perbelanjaan kita. Dan untuk ayat yang saya tidak dipengaruhi oleh kawan, selalunya muda-muda remaja ni suka menonton wayang pada hujung minggu kan. Ha, ajak beramai-ramai pergi menonton wayang. Tetapi sekarang ni menonton wayang satu tiket tu agaknya berapa harganya deh? Mahal dah, dia sampai tiga puluh ringgit cikgu. Ah, tahu pun tak selalu menonton wayang ya. Ah, tahu. So tiga puluh ringgit itu boleh kita makan beberapa kali. Jadi untuk aktiviti untuk kita hilangkan tension kita. Kita boleh carilah yang tidak perlu bayar. Contohnya, contoh di sini. Bersiar-siar di taman bunga, di tepi pantai, membaca buku cerita, di perpustakaan awam. Apa lagi contoh yang kita boleh masuk di sini yang menjimatkan perbelanjaan kita? Aktiviti hujung minggu. Hmm, piknik, cikgu. Betul. Hmm. Ah, ha, kita boleh pergi piknik. Ha? Okey, berkelah di mana-mana sahaja. Hmm. Berkelah di tepi pantai ke, berkelah di taman bunga ke menikmati keindahan alam sekitar. Yeah. Itu dia jawapan yang cikgu sediakan. Cikgu nak nasihat murid-murid di depan kaca TV jika boleh sediakan jawapan yang lebih lanjut lagi teruskan usaha. Cuma cikgu sediakan ini saja. Kerana cikgu nak tunjuk lagi contoh yang lebih banyak. Contoh soalan yang lebih banyak untuk pendedahan murid-murid kita. Okey, ini soalan AC juga. Pada pendapat anda, mengapakah berlakunya masalah muflis dalam kalangan belia? Jawapan anda perlu disokong dengan nilai-nilai universal yang dipelajari. Berbeza sedikit soalan ini dengan tadi. Okey, ni perlu pendapat anda ya. Soalan tanya. Okey, lihat cikgu yang highlight ni. Mengapakah bila soalan mengapa dah tanya mengapa, kena soalan ialah sebab. Kita jawab sebab. Apa? Muflis, masalah muflis ni. Jadi kena soalan ini adalah sebab muflis. Siapakah watak di sini? Belia. Maksudnya orang mudalah. Satu lagi yang tak ada di soalan tadi, iaitu nilai-nilai universal. Okey, cikgu ingin tanya murid-murid. Apakah nilai-nilai universal yang anda belajar yang sesuai digunakan di sini? Cikgu minta tiga ya, tiga nilai. Oh, Azira, silakan. Nilai rasional, nilai kesederhanaan dan nilai bertanggungjawab. Tahniah, betul semua itu nilai rasional supaya kita boleh berfikir dengan dengan wajar dan mengambil tindakan yang betul. Okey, kesederhanaan. Kesederhanaan ini membawa maksud perbuatan yang tidak melampau. Nilai pertanggungjawab adalah menjadi tanggungjawab kita menguruskan kewangan kita dengan baik. baik. Jadi tiga nilai ini betul. Tania ya. Tengok ini contoh jawapan yang cikgu sediakan. Okey, faktanya. Cikgu bagi salah satu fakta ya. Okey. Gagal menguruskan kewangan. Salah satu sebab muflis gagal uruskan kewangan. Apa huraiannya? Kenapa ia gagal? Sebab belanja mengikut nafsu. Bukan mengik beli mengikut keperluan. Tidak mendisiplin ...mendisiplinkan diri semasa berbelanja dan terpengaruh dengan jualan murah. Murid-murid cikgu, ada fakta dan huraian nak dikongsikan? Okey, Kon silakan. Fakta saya ialah menggunakan kad kredit sesuka hati. Huraian saya pula ialah bersikap boros, tidak mengira bajet semasa... ...membuat perbelanjaan hmm. dan memberi, membeli barang berjenama dia mengikut gaya trend TV. Ah, Tania. Betul semua jawapan tu. Mari kita lihat. Nah, contoh jawapan yang cikgu sediakan ya. Gagal membayar pelbagai pinjaman, salah satu fakta juga. Faktor juga menjadi muflis. Membuat pinjaman semata-mata untuk kemewahan. Contohnya membeli kenderaan yang mahal, membeli barang berjenama dan terpengaruh dengan budaya hedon Misma. Okey, marilah kita lihat contoh jawapan. Siapa nak bantu cikgu untuk membaca? Okey, Lau silakan. Golongan berlia perlu mengamalkan nilai rasional, nilai bertanggungjawab dan nilai kesederhanaan. Masalah muflis berlaku di kalangan belia kerana mereka gagal menguruskan kewangan. Mereka tidak mempunyai ilmu pengetahuan kewangan Ilmu pengurusan kewangan. Mereka belanja mengikut nafsu. Golongan belia tidak mendisiplinkan diri semasa berbelanja. Mereka terpengaruh dengan jualan murah dan membeli barang-barang yang tidak berguna. Mereka tidak menyimpan wang. Ya, betul. Terima kasih. Okey, seterusnya. Golongan belia gagal membayar pelbagai pinjaman. Keadaan ini berlaku kerana mereka membuat pinjaman semata-mata untuk kemewahan. Akibatnya, mereka tidak mampu membayar dan terbaksa berhutang banyak. Contohnya, membeli kerenderaan yang mahal di luar kemampuan ada dalam kalangan belia yang suka membeli barangan berjenama yang mahal. Mereka terpengaruh dengan budaya hedonisme yang mementingkan keseronokan tanpa berfikir kesannya. Itu contoh jawapan yang cikgu sediakan. Marilah kita lihat soalan 2B ini. Ramakan kesan jangka panjang, kesan jangka panjangnya berlaku sedemikian. Okey, kita lihat apa yang watak di sini yang penting rakyat negara dan kehendak soalan dia kesan muflis kesan bankrap tu okey cikgu sediakan fakta di sini fakta yang pertama keberhutangan dalam kalangan rakyat meningkat peluang pekerjaan terhad hidup miskin tidak dapat memenuhi keperluan harian dan terpaksa berhutang itu fakta dan huraian. Seterusnya, pemberi hutang yang tidak berleset bertambah. Itu alung yang kita cerita tadi kan. Keselamatan diri dan keluarga terancam. Dan hubungan anggota keluarga dengan renggang kerana anggota keluarga terpaksa tanggung hutang ini. Sendiasa bergaduh, kehidupan tidak harmoni dan imej keluarga terjejas. Itu jawapan yang cikgu sediakan. Murid-murid jelas dengan jawapan yang cikgu ni? Jelas? Dia ya, angguk-angguk kepala je. Jadi, anda boleh buat huraian karangan atau esei yang lengkap di rumah nanti. Cikgu tidak sediakan ini esei yang lengkap untuk semua. Sedikit kejeruma untuk semua boleh ke din buat di rumah juga untuk yang ni? Hmm, ha. Apa tu cikgu? Ha. Buat esei yang panjang. Okay. Mengikut fakta dan huraian cikgu yang sediakan. Tidak menjadi masalah kan? Okey. Ada bantuannya. <laughs> Adakah jelas untuk hari ini? Untuk saya jelas cikgu. Saya boleh buat kerja rumah cikgu beri. Ya. Tahniah Cikgu <laughs> dapat menjawab soalannya. Murid-murid Cikgu harap semua dapat bayangan yang jelas, gambaran yang jelas untuk menjawab soalan struktur dan menjawab soalan esei. Yang penting kita belajar dengan betul-betul, hafal nilai, kaitkan situasi, buat fakta dan huraian yang ada kaitannya. Huraian ini jika boleh kita memberi contoh yang bersesuaian seperti cikgu tunjukkan tadi. Baik, cikgu berdasarkan jawapan daripada murid-murid kita pada hari ini, ya. apakah penilaian juga rumusan yang cikgu boleh buat? Ah, cikgu Yap berasa sangat gembira kerana nampaknya murid-murid dapat menjawab dengan baik. Okey, cikgu bagi semua 10 bintang. Jika boleh, cikgu doakan semua murid SPM dapat A plus dan A nanti. Usaha bersama-sama. Ya? Wah, Tania hebat semua murid-murid kita pada hari ini. Dan cikgu boleh berikan rumusan keseluruhan apa yang kita telah pelajari pada hari ini. Hari ini kita belajar tajuk pengurusan kewangan secara beredeka. Dan jika tidak beretika, apa kesannya dan kepentingan untuk kita menguruskan kewangan kita secara beretika. Dan kita nampak dengan jelas, murid-murid faham dan dapat menjawab soalan struktur dan isi dengan baiknya. Cemerlang betul. Ya, yeah, terima kasih kepada Cikgu Yap dan juga terima kasih kepada guru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Saiful Amri dan juga murid-murid dari SMK Datuk Undang Musa Al-Haj Negeri Sembilan semoga bermanfaat apa yang kita pelajari pada hari ini terutamanya kepada murid-murid yang sedang menonton di rumah dan terus menyaksikan Didik TV KPM. Terima kasih Cikgu. Jom kita lambai sama-sama. Bye-bye. Bye-bye.